Kita cahit dah. Kela hi be tetut. Kau lai tang tu dah sing ke ti jenang anu kuai. Kau ni kau be oh. Ke ke to the light so. Kuai si tali zaman satu ni. Video kan lah. Hello. Kau the light sang de. Mana ni dah ni noi noi dah tu ba nak tu ni.